Di manakah letaknya kekuatan bawang putih? Di mana? Pada isinya kah? Pada kulitnya kah? Pada umbinya kah? Jawapannya ialah pada kulitnya atau umbinya. Itu di antaranya. Jadi sebab itu kekuatannya kita ambil dekat situ. Begitu juga dengan cengkeh. Cengkeh juga begitu. Kita boleh gunakan cengkeh. Cengkeh ini dia mempunyai minyak yang tinggi. Minyak cengkeh. Disebutkan minyak cengkeh. Minyak cengkeh ini mudah saja. Ambil dia sesuai dia di dalam madu lebah. Masuk bunga cengkeh di dalam madu lebah. Dia jadi ubat untuk keluarkan angin. Atau dia jadi ubat untuk jantung. Ya, kan sudah kita katakan sesuatu obat untuk angin di perut, kembung perut, dia baik untuk jantung. Jadi masukkan bunga cengkeh ke dalam madu. Minum, insya-Allah yang lemah jantung itu akan kuat semula dengan izin Allah. Itu madu. Jadi ketika kita belajar tentang 3 pengobatan yang Nabi sebut, Al-Hijamah, madu dan Al-Kai, kita faham bahawa madu itu salah satu daripada, bukan hanya kita ambil secara langsung, tapi madu sebagai salah satu daripada apa yang kita nak campurkan. Kalau nak sebagai ubat jantung, masukkan cengkeh ke dalam madu. Misalnya begitu. Kalau untuk ubat kanser, misalnya masuklah minyak zaitun atau minyak habatus sauda di dalam madu. Jadi itu adalah antaranya. Jadi madu ni dia jadi media. Media tu apa dia? Untuk percampuran. Jangan guna kimia. Jangan guna bahan preserve. Kalau ubat batuk misalnya, masukkan halia, jahe ke dalam madu. Dia akan jadi bahan preserve dan kita minum madu tersebut. Jadi itu tujuan dia. Jangan lihat madu itu hanya kita langsung minum saja. Jadi oleh sebab itu Pak Haji ada jual satu madu tualang. Yang mana madu tualang ini dia menyerap. Ya, dia telah menyerap daripada bunga-bunga itu dan sebagainya, dan sangat bagus untuk pencernaan. Madu ni baik untuk pencernaan. Baik, Pak Haji, saya sudah minum madu untuk pencernaan tapi tak sembuh. Kenapa? Soalannya, sudah dicincang tapi tidak putus. Sebab apa? Sebab pisaunya tak tajam. Ketika pisau itu tak tajam, walaupun tangan itu kuat mencincang, tapi tetap dia tidak akan putus. Walaupun herba diberikan itu betul, madu diberikan betul, tetapi yang pertama sekali ialah kerana dia tak yakin dengan pengobatan Nabi SAW ini. Nabi kata gunakan madu. Dalam hadis itu 3 kali dia datang, ya Rasulullah, makin parah Rasulullah, makin parah ya Rasulullah. Nabi kata, benarlah Allah. Yang berdusta adalah perut saudara kamu, beri dia minum lagi. Beri, sembuh dengan izin Allah. Allah ingin melihat sejauh mana keyakinan kita, sejauh mana kita beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh sebab itu, bila setiap kali kita bertemu dengan orang sakit, yang kita berikan ada 2, bukannya obat dahulu. Obat nombor 3. Yang pertama, berikan keyakinan bahawa setiap penyakit ada obatnya. Yang kedua, berikan keyakinan bahawa Allah turunkan herba-herba ini untuk membantu manusia. Allah bukan turunkan herba ni sia-sia di dalam hutan untuk jadi tempat nyamuk, untuk jadi pacat, untuk jadi tempat ular, untuk berlindungnya harimau sahaja. Tetapi Allah jadikan untuk manusia ini, dalam tumbuh-tumbuhan itu ada obat. Bukan herbalis jadi, bukan doktor jadi, bukan ahli saintis yang jadi. Yang jadikan itu siapa? Allah. Berikan keyakinan itu. Dan sampaikan kepada mereka itu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang terpintar, pun menggunakan alamiah dan ilahiyah. Siapa kita?
Pintar mana kepandaian kita? Kita tidak menafikan ketemadunan di dalam pengobatan, perubahan. Kita tidak menafikan. Kerana semuanya minallah, daripada Allah. Tetapi Rasulullah SAW memilih satu metodologi yang mudah. Yang tidak menyebabkan ketergantungan. Yang tidak menyebabkan kesan samping. Yang tidak mengganggu ruh kita. Kalau manusia hari ini, dia buat supaya nak pergi haji pun kena guna vaksin yang dihidup di dalam darah babi. Nak selamatkan jantung terpaksa guna pencair darah daripada pankreas babi. Nak gunakan kapsul untuk mudah makan, gunakan cangkang kapsul daripada gelatin babi. Nak gunakan daripada sumber-sumber pelembab pada kulit, guna daripada gelatin babi. Sehingga kan sekarang itu untuk operation luka itu digunakan plaster saja, tidak dijahit dah. Plaster dia tekak itu. Apa plaster itu? Gelatin babi. Jadi kalau begitu, di mana nilai perjuangan kita? Perjuangan kita ini ialah untuk kita berpegang dengan apa yang Nabi SAW sebut halalan tayyibah, halal dan baik ini, supaya kita berjuang. Kita bukan mengatakan ini halal, ini haram, ini halal, ini haram. Bukan. Tetapi berjuang menegakkan yang halal dan berjuang untuk menghindari daripada yang haram. Ini tujuan manusia itu dijadikan. Kalau begitu, kalau semua boleh dilakukan, itu bukan perjuangan. Itu bukanlah salah satu daripada maqasid syariah. Tujuan maqasid syariah ini bukan hanya kita bicara tentang nyawa yang perlu dipertahankan, harta yang perlu ditahankan, zuriat keturunan yang perlu dipertahankan, tetapi mempertahankan syariah itu sendiri. Kita mudah hari ini, kita kata ini darurat. Darurat, boleh makan, boleh ambil sumber-sumber yang haram. Sebab apa? Darurat nak jaga, wajib jaga nyawa. Sampai kapan? Orang guna insulin yang haram sampai mati. Apakah tidak ada insulin daripada tumbuh-tumbuhan? Apakah soalannya? Allah Ta'ala yang menciptakan penyakit, Allah Ta'ala tak menyiapkan ubat daripada yang halal? Apakah begitu? Apakah Allah Ta'ala hanya menciptakan wa na'udzubillah, vaksin daripada sumber-sumber yang dibuat di dalam darah yang kotor, darah nanah, dalam darah anjing, darah babi, dalam darah telur busuk? Apakah Allah ciptakan hanya untuk itu? Melainkan manusia yang mengatur kehidupan dunia ini tidak berpandukan kepada maqasid syariah. Tujuan agama itu suci, bersih, menjunjung dan tunduk kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam bidang pengobatan pun. Jadi ayo, mari kita sama-sama kita membuat sebuah aliran pemikiran yang menggunakan tentang tib nabawi. Kita rentas permasalahan dan kita buktikan bahawa sebagai contoh hari ini kombinatif untuk lemah jantung. Terima kasih semua yang mengikuti. Jumpa lagi pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.